doing a vlog, and I'm at. If you always come here, you will know what is this place. Kenapa lah bangal lah. Orang nak pergi Boat gambar. noodle, and the food is not coming yet. Kenapa but- lagi? Makan dulu bro. And we're waiting for the noodle, and I will see you guys. Kenapa dia nak pegang? Kat sini cepat. Apa lah salah tengah-tengah ni. Nak ambil gambar ni. So guys, the food is done. Oh, the food is done, and I'm gonna eat it. Makan. So good. Iris, kau boleh tak jauh sikit? Kenapa? Nak makan susah lah. Makan tak nak? Ayam papa. Ayam papa. Tak boleh bawa. Macam skuter macam tu ke padang kaki. Apa filter? Apa gila? Oh. Darah. Boleh makan tadi? Dapat apa? Apa kan gambar? Orang. Nah, tidak. Ah.
dah. Ibu, empat bang. Empat. Dah ke berapa? Ha? Oh, satu. Apa dah dua? Aku ingat yang nak buat tisu dah ni. Eh. Oh, salah dia. Oh, dia ni. Kenapa ayam aku macam ni? Dapat 10. Apa dia? Kenapa dia letak macam tu lah? Apa ni? Alah. Tengok. Ya. Ah. Punya tu. Aku tak ada order Apa yang ketiga? Kau ada berapa? Lah, dia tu. Aku ada 3. Ganas. Aku 3. Tadi aku dah nampak pasal ada 3. Radio. Kain dia buat. So guys, this is the last one. I took 2. Guys, now I'm eating the fish ball. The meatball. The meatball. Meatball. Yelah, meatball lah. Ikan asam. Kita meatball lah. Nanti dia buat kau dalam mie ni. Ni dah. Ada selalu berborak. Awak macam mana? Macam mana dia? Macam mana dia? Orang belakang kita timbul. Tinggal. Mana? Mana pun? Boleh akan hantar kita tengok. Mana? Cakap pula. Apa? Dah gampang. Itu betul lah. I'm so full right now. Boleh. Kenyang gila. Korang je boleh. Korang boleh. Ya dah. Boleh lah. Ayam ni, yang goreng. Kenyang ya Allah lah. Kenyang gila. Oh, Mana? tahu sikit je kau ada kan? Rasa sikit je. Apa yang ada? Kakak lebih. Apa nak betul aku? Dah bapak makan kakak punya ni. Ni lima. No. Keras gini. Makan apa? Isi gila.
Allah. Ya Allah. Hidup. Check it. Saya ni air siapa? Air. Apa nak air mana? Siapa minum tinggal sikit je. Adik. Dah lah. Kau minum air campur sikit Air ada? Ya. Diam. Okay guys, I will see you guys in the next video. Bye.